semua dan gatal-gatal muka semua. Tapi sejak minum dia dalam satu bulan ni, alhamdulillah okey lah. Okey, lepas akak minum air ni, akak ada tak apa tindak balas? Tindak balas mula-mula tu dia macam kuat sikit lah kan. Dia macam rasa sesama bersin memang kuat. Tapi selepas 2 minggu tu dia kurang bersin, dia kurang sikit lah sesama semua. So sekarang akak punya sesama semua sudah kurang sangat lah? Ada sikit-sikit lah, tapi dia kurang daripada yang biasa lah. Setiap pagi memang kurang lah, bersin pun tak ada. Okay, so akak akan terus minum air ni lagi lah? Mesti terus minum. So terima kasih akak.